Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ini adalah bahagian kedua untuk trial SBP 2021 kertas 1 ya. So kita sambung dengan soalan uh, 20 so, uh, 21 sorry. Alright, two forces P and Q act upon an object on a plane. Katalah kita ada satu objek di atas sebuah satah Ha, katalah blok ni eh? satu blok okey ada dua daya P dengan Q okey kita tak tahu arah dia tapi diberitahu bahawa the resultant force okey daya bersih atau sorry daya paduannya adalah P tolak dengan Q okey tanda tolak ini memberi maksud bahawa kedua-dua P dan Q Berada pada arah yang bertentangan Bukan setakat berbeza saja Namun bertentangan okay? Dan disebabkan itulah Bila kita nak mengira The resultant force Kita mesti menolakkan P kepada Q uh, Menunjukkan bahawa Kedua-duanya pada arah yang bertentangan Asalnya macam inilah Kalau awak refer pada buku teks okay awak akan dapati bahawa daya paduan adalah kalau kita let P sebagai positif kita tambahkan P dengan negatif Q kenapa negatif Q kerana kita dah let sebelah kanan tadi positif so sebelah kiri jadi negatif so we simplify as yang ini tambah nah operasikan dengan tolak kita dapat tolaklah okey P tolak Q So kedua-duanya pada arah bertentangan Opposite direction Kalau arah sama Kemudian kita akan dapat P tambah Q Okay, pada sudut 90 darjah semua ni Yang ni kita kena buat triangle of forces lah Okay, 22 Jonathan pushes a snow sled Okay, peluncur, kereta luncur Salji pada uh, suatu sudut dan daya F. Soalan tanya which uh, shows the correct direction of horizontal component fx fx and vertical component fy. Nah mana satu kah menunjukkan fx dan fy. So fx must be here. Kita boleh resolvekan F kepada dua komponen Pertama Komponen mengufuk Fx Kemudian Komponen menegak Fy Kenapa Fy tak duduk ke atas eh? Tidak arah ke atas Kerana perbuatan dia menolak Dengan arah F yang ke bawah So Fy dekat sini lah Pada satu sudut theta Di sini Jadi yang paling tepat adalah Jawapan D Alright 23 adalah soalan Shows two strings With the angle 15 degrees Used to hang picture that weights 10 newton on the wall Ok dia bagi dah ada dua tali Ok Yang aa, sudut diberi juga dekat sini 15 darjah Dan berat kepada Gambar yang digantung ni adalah 10 Newton. Pertama sekali, kita labelkan daya-daya yang terlibat. Kita ada berat W ke bawah. Okay, the weight of the the the, the, the uh, picture alone adalah 10 Newton lah. Okay, kita label. Kemudian ada dua tali. Bila kita gantung dengan tali, maka akan ada Tension Tension dia arah begitu eh? hmm. Tengok arah tension dia Melawan arah weight Melawan arah weight ha, Barulah boleh wujud ketegangan Kalau arahnya sama dengan weight ha, Kalau dia turun ke bawah kan Maka tidak ada ketegangan dalam tali tu Tali hanya akan tegang Kalau arah daya yang bertindak ke atas tali Adalah bertentangan So sebab tu kita label ke atas <coughs> Ok <coughs> Daripada Gambar uh, gambar ni uh, Ataupun rajah 16 ni Kita akan resolve And form A, a Triangle of forces Ok kita akan buat satu triangle <coughs> Daripada sini Alright Mulakan dengan weight dulu So kalau saya mulakan dengan weight eh, Macam ni saya mula saya mulakan dengan weight saya tulis w o okay, sebab arah dia ke bawah kemudian saya akan buat di uh, komponen di sebelah kanan saja okey kalau saya nak buat semua pun boleh sebenarnya tapi saya suka kalau tali tu kalau gantung pada sudut yang sama besar maka awak boleh selesaikan dengan mengambil kira satu side sahaja sudah cukup kenapa sebab nilai t sebelah kiri dengan nilai t sebelah kanan adalah sama banyak so awak boleh kira pada mana-mana bahagianlah nilai t dia sentiasa sama sebab tu dia tak label t1 t2 bila soalan label t dengan t bermaksud kedua-dua nilai t mempunyai nilai yang sama Kalau dia label T1, T2 Mungkin tak sama lah tu So nilai T Whether awak selesaikan bahagian kiri atau bahagian kanan Awak dapat nilai yang sama Ok, tengok nilai T ni Arah dia macam mana tu, Arah dia sedikit ke atas Ok, dengan label T So saya bawa nilai T dia dekat sini Untuk di Sambungkan Ok, then saya just complete the diagram untuk form n uh, form a triangle okay in which have 90 degrees dalam ni lah segi tiga bersudut tegak okay kemudian saya insert lagi maklumat sudut ha, ni saya ambil daripada sini je nampak ni garis T ni di bawah dia ada sudut 15 darjah so saya masukkan supaya saya ada maklumat yang cukup. Ok, selesai dah label. Bila selesai melabel, awak kena ingat satu benda. This picture weight has been shared by two strings. Ok, maksudnya berat gambar ini dikongsi sama banyak dengan dua tali. Beratnya berapa? 10 Newton tapi disebabkan saya selesaikan satu bahagian saja. Ini penting ni. Disebabkan saya selesaikan satu bahagian saja, maka saya tak boleh kata weight yang saya tengah selesai ni bernilai 10. Sebaliknya adalah bernilai 5 Newton. Sebab apa? Dibahagi sama banyak. Okey, dibahagi sama banyak. Saya selesaikan dua bahagian. Ah, sorry, saya selesaikan satu daripada dua bahagian saja. So nilai weight saya Mestilah dibahagi 2 ha, Dapatlah 5 So dekat sini Saya nak padam tanda W tu Saya nak terus tulis uh, Nilai dia sekejap eh. Ok saya padam Kemudian saya akan terus tulis Nilai kepada ataupun sisi Sisi kepada Sudut Eh sudut pula dah, dah Nilai kepada sisi ni lah 5 Newton W tadi Saya tukar kepada 5 Macam mana dapat 5 ha, Saya dah explain tadi eh 10 bagi 2 Ok soalan Minta cari T Haa minta cari T Kalau kita ada Satu segi tiga sudut tegak Kita ada satu sudut Dan satu sisi Kita boleh cari Semua sisi-sisi lain dia Haa ni cikgu matematik Awak ajar kan kita dah ada satu sisi cuma kita perlu cari satu sudut selain 90 darjah kat sini so tengok dekat sini kita boleh cari sudut baki di atas ni ok this two line here membentuk 90 darjah kalau lah di sebelah sini sudah pun 15 ok maka bakinya tinggal lah 75 darjah ok tinggal 75 darjah Now, kalau saya lukis balik In case awak nampak macam confusing Kita lukis balik macam tu Simple punya 5 75 Dengan T Ok, kita ada satu sudut Satu sisi, kita boleh cari T So, so tengok Kedudukan 5 dengan sudut Kedudukannya adalah pada hukum Cos So kita pakai cos 75 okay. Dalam cos kita ambil bersebelahan Bahagi dengan hypotenuse 5 bahagi T ha, Sebab dalam cos kita ambil adjacent Divide by hypotenuse So untuk dapatkan T Maka 5 bahagi dengan cos 75 Okey. Selesaikan a uh, <coughs> selesaikan matematik tu. Uh, awak akan dapat jawapannya 19.31 Newton. Okey, jawapannya adalah C. Uh, untuk soalan macam ni inilah dia punya step dia. Uh, awak follow je satu-satu step dia, ingat keywords dia, insya-Allah boleh buat. Okey. 26. Ah kita skip terus ke nombor 26. Ah ini adalah satu structure dipanggil sebagai manometer. Okey. di dalam manometer ni ada merkuri. Okey, yang diisi ni yang berwarna gelap ni adalah merkuri. Kemudian kita ada open end dengan close end lah, sebelah kiri open end, sebelah kanan close end. Dan di sebelah kulus N tu ada gas. Kita dapati bahawa kedua-dua aras merkuri kiri dan kanan tidak sama. Tidak sama. Okey, konsepnya adalah kalau kita ada satu manometer dan kedua-duanya adalah open end, kita isi merkuri confirm aras merkuri akan sama. Ni kalau saya isi merkuri ni penuh ni dalam tube ni, maka aras mengkuri akan sama. Kenapa aras mengkuri akan sama? Kerana kedua-dua open end itu sudah pun ditindakkan kepada nilai tekanan yang sama. Uh, kalau tekanan kiri dengan kanan sama, aras mengkuri samalah. Ha, uh, macam mana bila open end tekanan boleh sama? Kerana kedua-duanya ditindakkan oleh suatu tekanan yang sama nilainya iaitu tekanan atmosfera. Ha, tekan atmosfera kan. P ATM sama dengan 76 cm. oh, oh, oh. Kenapa pergi zoom lah ni? Oh, tak faham, tak faham. Kenapa dia zoom? Oh, okey okey okey. Tiba-tiba zoom. Okey, 76 cm merkuri. Jadi kalau 76 kiri dengan 76 kanan sama banyak balance lah. The mercury level are at the same level. Okey, uh, dia punya aras dia sama. Tapi dalam kes ni aras dia tak sama, cuba awak tengok kiri dengan kanan tak sama. Apa yang kita boleh cakap kat sini adalah apabila arasnya tak sama, confirm tekanan sebelah kanan dan tekanan sebelah kiri tak sama banyak. Tak sama banyak. Okay. siapa lagi banyak? Tekanan atmosfera ataupun tekanan di dalam gas. Jawapannya tekanan di dalam gas lebih besar daripada tekanan atmosfera. Oh, dah kenapa saya ingat tulisan ni? Uh, macam mana saya tahu? Kerana awak tengok ni. Gas di dalam uh, turus sebelah kanan ini seolah-olah menekan aras di sebelah kanan untuk turun ke bawah. Apa berlaku? Aras mukuri di sebelah kanan akan naik uh, Itu maksudnya tekanan gas lebih besar daripada tekanan atmosfera Kalau tekanan atmosfera lebih besar daripada tekanan gas Maka sebelah kiri akan jadi rendah Sebelah kanan jadi tinggi Okay, that sums up apa yang ditanya dalam soalan 26 Jawapannya adalah B Jawapannya adalah B Okey, ini masalah. Tekanan di M lebih tinggi daripada tekanan di N. Ini ha, ni saya dah cerita ni. Tengok M dengan N, aras dia sama kan? Point yang sama arasnya di dalam satu-satu manometer ataupun kedalaman, maka mempunyai tekanan yang sama. Sepatutnya tekanan yang sama. Okey, C, nilai D akan berkurang apabila tekanan gas bertambah. Lagi tinggi tekanan gas Lagilah tinggi beza turus merkuri antara dua-dua tiub ha, Yang ni kalau lagi tinggi kan Merkuri turun bawah ni Merkuri ni akan turun Let's say dekat bawah ni Yang sebelah sini naik ke atas ni ha, Tidak akan dijadi lagi okay, Lagi besar Ok salah ha? Okay, nilai D bukan berkurang Nilai D bertambah Ok Uh, D Ketumpatan mengkuri di M Lebih tinggi daripada ketumpatan mengkuri di N Salah Ketumpatan mengkuri mana-mana tempat pun adalah Sentiasa sama Nama dah mengkuri Dia bukan mengkuri dengan minyak Atau mengkuri dengan air uh, dengan mengkuri Tekanan sentiasa sama Moving on 27 shows a hydraulic jack Ok hydraulic jack Soalan biasa lah ni Ok kalau hydraulic jack je Kita tahulah dia adalah uh, daripada prinsip pascal. Okey 27 adalah A prinsip pascal uh, menerangkan bahawa dalam satu sistem tertutup okey tekanan pada piston pertama akan menyamai tekanan pada piston kedua ataupun pressure in an enclosed system are always equal transferred equally uh, sebab tu kalau soalan tu melibatkan simple hydraulic sistem ataupun hidrolik jack. Setelah kita ada satu sistem tertutup. Apa maksud tertutup? Dia eh, tak ada lubang langsung. Ha ni kita ada minyak. Kemudian kita ada piston 1, piston 2. Ini ha, ni piston ya. Okey. Kalaulah <coughs> piston sebelah kanan ni piston 1 ni membuat satu tekanan bernilai 70 pascal Maka piston tu juga Akan menerima Tekanan yang sama iaitu 70 pascal Menghasilkan tekanan yang sama okay, Itu maksud dia Okey, transfer uh, Uniformly Transfer Uniformly, unless ada bocor lah uh, Dan kalau nak revise Balik formula dia uh, Disebabkan pressure sama dengan force divide by area Maka kalau P1 maka dia jadi F1 bahagi A1 uh, Kemudian kita letak tanda sama dengan ni kan sama So P2 F2 bahagi dengan A2 Inilah formula dia uh, In case soalan nanti melibatkan pengiraan <coughs> Satu lagi formula dia adalah A1 X1 Ataupun kadang-kadang buku guna H Sama dengan A2 X2 <coughs> A ni adalah the surface area X adalah how much piston ni turun Ataupun piston ini naik Okay. Uh, for sure lah Kalau kita tekan piston 1 <coughs> Ke bawah Piston 2 akan naik uh, So Banyak banner dia turun dan banyak mana piston itu naik adalah nilai x1 dan x2. Yang ni pun penting juga. Kadang-kadang soalan tak keluar apa yang ni. Ha dia keluar pula yang macam gini. 28. Ah ha, soalan-soalan macam ni saya ada bincang dalam trial 2020. Ada soalan dalam trial 2020. Pergi tengok dekat playlist trial a uh, 2020 trial SPM 2020. Ada soalan saya guna formula ni ya. Eh. Okey 28. Uh, diagram 21 shows a boat of mass. Zahin nak muntah ke? Zahin. Mass 550 kg. Density of sea water is uh, 1080 kg m^-3. Okey, yang ni adalah density, simbolnya simbolnya mu soalan tanya berapakah isi padu What is the volume? Okey, formula dia adalah F B ni melibatkan buoyant force kan, Archimedes. F B sama dengan rho g V. Ha, siapa yang sebut rho g H tu salah tu. Tu pressure in liquid. Untuk dapatkan V kehendak soalan tu, kita letakkan V di depan, maka F B sama dengan rho G okay kita rearrange rearrange the formula sahaja okey so v sama dengan okey macam mana nak dapat fb disebabkan boat itu float dia bagi tahu terapung floating bermaksud fb sama dengan w okey maka kita gantikan fb ni dengan W Macam mana nak dapat W? W adalah M darab dengan G Mass darab dengan gravitational acceleration Cuba kita tulis balik M G bahagi dengan Rho G hmm, Nampak tak benda sama kat situ? Kita boleh cancel off G Tinggallah lagi mass dan juga density. <coughs> ok, berapa mass sebut tadi? 550 bahagi dengan density 1080. Jawapan yang akan awak dapat <coughs> adalah bernilai 0.5092 tetapi dalam unit meter cube. Sini trik dia ni. Kalaupun awak tak boleh menukar meter cube kepada sentimeter cube Nampak eh soalan dia ni Semua sentimeter cube Sepatutnya awak boleh tengok nombor di depan ni ha, Tukar pergi mana-mana pun Tapi nombor ni takkan berubah kan 5092 Boleh tahu dah ni Ni B lah jawapan dia Okay Kalaupun awak tak tahu Tapi kalau nak tukar Kita tunjukkan 0.5092 meter kub kita nak tukar pergi sentimeter kub ok macam mana nak buat salin nombor dulu lepas salin nombor letak tanda darab sebenarnya uh, uh, menunjukkan kita nak tukar kepada satu unit lain lah kita nak buat gantian dekat situ So macam mana nak tukar meter pergi sentimeter Kita ambil yang ni dulu Meter pergi sentimeter Ok, meter pergi sentimeter Kita akan darab dengan 100 uh, 100 kita tak tulis 100 lah Kita tulis 10 kuasa 2 Awak nak buat 100 pun boleh uh, Tapi kita guna gandaan dekat situ lah 10 kuasa 2 Ok, itu kalau meter tukar pergi sentimeter Tapi sekarang meter cube Tukar pergi sentimeter cube Maka nilai gantian kita tadi tu letak kurungan, letak cube. Kalau meter square tukar sentimeter square. Kat sini awak ganti square dua lah. So now cube kepada cube. Jangan lupa kuasakan semua gantian tadi kepada cube. Bukan the whole thing dia berdepan eh. Aa, yang seratus tadi saja. Sepuluh kuasa dua, kuasa lagi tiga dapat sepuluh kuasa. 6 ha, uh, Tak payah peduli lah matematik dia tu Tekan je kalkulator semua ni ha, uh, InsyaAllah awak dapatlah jawapan dia 5.092 Darab 10 kuasa 5 Dan Selesai Dapat dalam Sentimeter cube Ok soalan ni tak ada masalah Kalau awak tak boleh nak tukar dalam Sentimeter cube pun Nombor dia tu Uh, pilihan jawapan lain tidak mengganggu Sepatutnya tidak mengganggu Ni 19, 09, 94, uh, Untuk awak dapat yang ni pun dah cukup bagus dah Alhamdulillah lah Kalau awak boleh lepas Mana pointer saya ni uh, Awak boleh lepas sampai sini pun dah cukup bagus dah tu Ok 30 Kaitan dengan kesan medan elektrik ke atas li li Nyalaan lilin So kita ada lilin di tengah Kita bekalkan uh, Voltan Ataupun kita uh, Betul lah bekalkan voltan pada dua plate Iaitu plate X dengan plate Y Apa jadi kepada lilin? Lilin akan terbahagi dua Lilin akan terbahagi dua uh, Ada tak lilin terbahagi dua? Ah, uh, ni. The candle flame will spread out between X and Y okay, nombor satu betul Siapa tak ada satu, salah Uh, okay, tapi nyalaan lilin itu uh, uh, dia punya sebaran dia ataupun dia terbelah dua tu tak sama banyak dia akan jadi satu bahagian besar satu bahagian lagi kecil Dan macam tu uh, ni lilin dia ni kalau kita nak lukis lah satu bahagian besar satu bahagian kecil okay so macam mana boleh jadi macam ni yang besar ni mewakili nilai Bahagian api yang terayun menjadi cas Positif Yang kecil ni cas Negatif Kenapa? Cas positif adalah cas yang besar Dan juga berat ha, Kena ingat lah Positive charge Is big and heavy ha, Sebab itu dia membentuk satu portion api Yang lebih besar So kalau awak tengok Sebelah kiri dia tu Sebarannya lebih besar Maksudnya plate sebelah kanan Sorry Plate sebelah kiri adalah plate negatif Itu soalan lain lah nanti Ok uh, Kita tengok dulu 2 dengan 3 Mana satu kan betul Ok Cuba tengok wire ni Wire ni disambungkan kepada terminal positif So mana plate yang bersambung dengan terminal positif akan bercas positif. Ha, yang ni pula bercas negatif. Uh, sorry terminal negatif yang mana bersambung dengan plate X. So X adalah negatif. Okay, now kita dah dapat dah neg positif negatif. Untuk suatu satu cas tertarik kepada terminal positif, cas itu mestilah cas negatif. Because different charges attract uh, cas charge yang dengan uh, cas yang berlainan akan menarik antara satu sama lain uh, jadi betul eh lukisan saya ni uh, negatif akan duduk sebelah kanan positif duduk sebelah kiri uh, maka sebaran api lebih besar berlaku di sebelah X sebaran api ke arah plat X lebih besar daripada Y nombor 2 juga betul siapa tak ada 2 salah Okey, nombor 3 salah. Siapa ada 3 salah. Okey, ni tak boleh cancel. Okey, nombor 4 kecerahan lilin kecerahan nyalaan lilin bertambah. Okey, kalau kita hidupkan power supply ni. Okey, kita hanya kalau kita increase eh the value of power supply ni means we are increasing the value of electric field the strength kekuatan. So the greater the voltage, the stronger the electric field. That has nothing to do with the brightness of the candle. Tak ada kaitan dengan kecerahan nyalaan lilin. Lilin tu sama je kecerahan dia. Awak tambah voltage turunkan voltage, kecerahan lilin sama, tak ada kaitan. Okay uh, So nombor 4 salah Biar nombor 4 salah Dapat jawapan A 31 Ini berkaitan dengan EMF Kita ambil dulu maklumat dekat sini Dia bagi tahu bahawa Nilai Internal resistance Ok kita tulis balik R sama dengan 0.5 Ohm Disambung seri -siri dengan perintang 10 ohm Perintang Rintangan dia R besar ha, Tahu beza eh R besar bermaksud Rintangan luaran Ataupun perintang yang kita sambung secara eksternal lah R kecil adalah rintangan dalaman milik bateri ha, Rintangan di dalam bateri ha, R kecil Apabila switch dihidupkan Arus okay, kita ada I arus sama dengan 0.3 ampere mengalir di dalam litar. Okey, apa soalan dia? Manakah tidak benar? Okey. Tengok jawapan satu-satulah mana tidak benar eh? Lah. Tidak benar. Okey. <tuh> I sama dengan 0.3. Betul ke dia kata bila switch dihidupkan arus sebelah sini 0.3 betul ke I dekat sini pun 0.3 jawapannya betul lah kerana berada dalam lita siri lita siri ni kan ha, berapa arus yang keluar daripada terminal positif itulah arus yang masuk dalam terminal negatif ha, arus dia tak berubah lah sama lah tu okay. A betul jadi bukan jawapan lah dia nak yang salah not true kemudian V sama dengan 3 volt Okey, betul ke V sama dengan 3 volt? Yang ni kita kena buat sedikit pengiraan lah Men, mengikut Ohm's law V sama dengan I darab dengan R R ni R besar lah so untuk cari V arus dah ada tadi berapa? 0.3 <coughs> darab dengan R R 10 ha, 0.3 darab 10 tidak akan jawapannya 3 so V sama dengan 3 volt betul So B bukan jawapannya sebab kita nak cari yang tak betul. Okey, teruskan lagi. Okey, E pula nilai EMF betul ke 3.15. Okey, untuk cari nilai EMF, kita kena keluarkan formula EMF. E sama dengan V besar tambah dengan V kecil. Ni asal dia eh. Jadi bila kita uh, uh, rearrange the formula Ataupun uh, kita masukkan nilai-nilai uh, di dalam soalan ni Yang merujuk kepada nilai V kecil uh, V besar tadi kita dah dapat kan Kita kekalkan lah V besar ni dah dapat Tambah V kecil okay, V kecil ni apa? V kecil adalah Kalau V besar I darab R besar Kalau V kecil I darab R kecil So I darab R kecil Internal resistance tadi Okay So moving on 3 Tambah Arus tadi 0.3 Darab dengan internal resistance 0.5 Tekan-tekan Kita dapat 3.15 Okay <coughs> Masih lagi betul <coughs> Sorry okay. Masih lagi betul So nilai EMF sama dengan 3.15 volt So pilihan jawapan uh, C juga Salah lah Ok walaupun jawapan dia betul Salah lah ni Sebab kita nak yang not true Confirm lah D jawapan dia Sebab V tak sama dengan E V tak sama dengan E V mana boleh sama dengan E E adalah nilai EMF V adalah Potential difference Ok, tak akan samalah Tidak, kita tak buatlah simbol dia Lain-lain Yang sama hanyalah unitnya sahaja Unit dua-dua dalam volt Zahid okay. Zahin Zahin pelan sikit 32 graf V melawan I Untuk uh, EMF, ok Ingat ya, eh, dalam silibus awak ada dua jenis graf V melawan I yang mungkin awak akan jumpa pertama V lawan I <coughs> graf dia macam ni naik atas gradient positif yang ni adalah graf Ohm's law V sama dengan IR so ingat eh kalau gradient positif ini adalah Ohm's law yang mana gradient of the graph itu merujuk kepada Nilai rintangan R besar ha, Kalau V lawan I Dapat yang lurus macam ni Cari kecurunan dapatlah nilai rintangan Bunyi lagi Dia bunyi lagi zahin. So kalau V lawan I Kecurunan negatif Ini adalah graf EMF dan Internal resistance Macam mana nak cari EMF EMF berada Pada pintasan paksi Y Kalau awak cari kecurunan aa, Awak akan dapat the value of internal resistance kat sini ok jadi 32 jawapannya adalah D lah pintasan paksi V ataupun pintasan paksi Y dan juga kecerunan graf uh, ini AMF dan internal resistance 32 eh sorry 33 menunjukkan sebuah Mentor LED berlabel 240 volt 25 watt. Yang ni power rating ya. Power rating ni ada dua bahagian kat sini. Dia bagi awak 240 volt ni adalah mm, voltage uh, potential difference. Satu lagi adalah power. Ha kena kenal tu. Macam mana kenal power sebab unit kat sini watt. Soalan tanya what is the electrical energy consumed consume in when the bulb is light up for an hour in the unit of kilowatt hour okay. sekarang ni formula dia tenaga elektrik sama dengan power darab dengan time okay. power darab dengan time soalan dah mention pastikan jawapan akhir dalam <coughs> kilowatt hour kilowatt hour bermaksud power ni kena tinggal dalam unit kilowatt time ni kena tinggal dalam unit <coughs> hour h hour jam. So berapa jam kita pakai? Sejam. Okey, berapa power dia? 25. Tetapi soalan minta tinggal dalam kilowatt. Maksudnya kita kena bahagi 1000. Nah, dapatlah jalan kira dia macam ni. 25 bahagi 1000 sebab kita nak tukar power kepada kilowatt daripada watt pergi kilowatt kemudian kita darab dengan masa iaitu 1 jam ha, dapatkan jawapannya A hey, Zahin 34 Rajah 27 menunjukkan sebuah periuk nasi berlabel okay. sekali lagi ni adalah power rating ah ha, berlatih lah ni ini v yang ini p okey berapakah tenaga elektrik what is the energy used by the electric rice cooker to cook rice in 40 minutes so, kat sini dia bagi time dah okey kalau awak nak cari energy dan energy tersebut semuanya di dalam unit joule tengok tu semua dalam unit joule okey semua dalam unit joule bukan dalam kilowatt hour tadi tu ini energi juga. Ha, tapi kilowatt hour. Sekarang ni kita nak kira satu energi dalam unit joule. Okey hati-hati. Menggunakan formula yang sama. Tetapi pastikan power dalam unit watt, time dalam unit seconds. Barulah kita dapat energi yang berada dalam unit joule. Sebab apa semua ni unit SI kan Kena tukar semua unit SI baru kita dapat Joule So E sama dengan Okay power 700 Tak ada masalah Darab dengan time dalam second Sekarang ni 40 minit Tukar pergi second darab 60 Baru dapat jawapan dalam unit Joule Okay tekan calculator awak Awak dapat 1. 68 darab 10 kuasa 6. Jot. Okey. Dadu D. Oops, alamak, tak boleh habis. Sorry. 34 eh. Selesai 35. Okay, a uh, current carrying conductor is placed in magnetic field. The direction of force on the current carrying conductor is determined by Fleming's left hand rule. Ah, uh, senang soalan ni. Antara jari ABCD manakah menunjukkan arah daya? Okay, C merujuk kepada arah arus. B merujuk kepada south dan dengan uh, south dengan north. Okay, maka A adalah merujuk kepada force straight forward je lah D ni tak ada kaitan ni 36 ok beritahu bahawa satu bar magnet ditolak masuk ke dalam solenoid which is connected to a zero centered galvanometer to determine the direction of induced current ok dia kata apabila magnet ni ditolak masuk maka berlakunya Pemesongan galvanometer Ni galvanometer ni Pemesongan jarum galvanometer okay, Pertama dia tanya hukum apa Jawapannya hukum lens Lens law Lens law Dalam lens law Ok awak kena tahu yang ni satu benda eh. Apabila kita cuba masukkan Satu bar magnet dengan kutub north Kutub utara Ok ni jalan cerita dia eh. Analogi dia The solenoid, bukaan pertama solenoid pada bahagian X ni Akan membentuk satu lagi kutub As if As if okay, Seolah-olah Tidak membenarkan bar magnet ini untuk masuk Nah ni jalan cerita dia Kita nak masukkan north Dia tak nak bagi north ni masuk Jadi solenoid ni buat satu kutub Supaya tak benarkan Magnet ini daripada masuk kutub apa ada dua pilihan untuk buat uh, di sini north ke south. Jadi jawapannya adalah north kerana same poles will repel each other. Kalau kita buat uh, solenoid ni buat north maka dia seolah-olah menolak bar magnet ini daripada masuk. Sebab north dengan north kan menolak. okay? So buat satu lagi north dekat sini Itulah jawapannya A okay, Tapi kalau saya tanya Berjaya tak bar magnet ni masuk? Berjaya tak bar magnet ni masuk? Jawapan ni berjaya lah Siapa solenoid ni nak halang dia pada masuk? Tetapi saya sebutkan tadi Dia akan buat satu Solenoid ni akan membuat suatu medan ah uh, Sorry ah uh, Betul lah Medan lah Pulse Supaya mana perbuatan menolak masuk bar magnet ni tidak berlaku menghalang dia nak oppose saja cuba menghalang ha, tapi tak berjaya lah tak berjaya ok sama juga kalau kita ada solenoid ok katalah solenoid ni macam ni saya lukis ringkas je kemudian perbuatan kita adalah cuba menolak masuk south pole kita cuba masukkan south pole ke dalam solenoid So, solenoid ni tak nak bagi dia masuk ha, Ni cerita dia eh. Solenoid ni tak nak bagi south dia masuk Maka dia akan buat suatu lagi South pole dekat sini Sebab south dengan south kan repel ha, Kita dapat south kat sini Dapatlah north dekat ujung ni Satu lagi case Kalau kita ada bar magnet okay, Yang berada di Depan solenoid Apa tu? Dan perbuatan kita, nah kalau tadi memasukkan eh sekarang kita nak keluarkan north daripada solenoid. Kita nak keluarkan. So kalau tadi masukkan dia tak nak bagi masuk, keluarkan pun dia tak nak bagi keluar. So macam mana kita nak elakkan ataupun nak menghalang north daripada keluar? maka solenoid akan buat satu lagi kutub south sebab different poles attract each other north dengan south kan menarik so dia tak nak bagi keluar bila kita nak masukkan dia tak nak bagi masuk dia cuba halang bila kita nak keluar pun keluarkan dia tak nak bagi keluar okey so kita dapat south sebelah sini north sebelah sini tu cara dia lah ini dipanggil lens law lens lah Untuk awak tahu arus Macam mana arus ni boleh dapat ke atas semua ni ha, Ni betul ni Kalau kalau pelajar ni menanda semua ke atas-ke atas ni betul ni ha, Kita kena pakai right hand grip rule pula And ni nanti Kalau ada soalan yang melibatkan yang ni Saya tunjuk lah InsyaAllah saya tunjuk Tapi kalau nak uh, tengok contoh soalan yang melibatkan arah arus dalam solenoid boleh tengok dekat playlist trial 20, 20 ada saya bincangkan beberapa soalan paper 1 37 What is emitted by Muhammad Zahin Teruk sangat Muhammad Zahin Main sini lah Phone tu Haa ah, Diam Teruk sangat Teruk sangat What is emitted by Nucleus Okay. thorium 234 okey thorium 234 90 when it decayed to be more stable ha ah, bunyi pula bunyi pula decay okey decay anak panah apa dia jadi dia decay kepada palladium pa pa 234 91 Bila tengok balik Nombor proton telah bertambah satu. Kalau kita buat tambah kat sini, kita letak satu lah macam tu. Haa, ah, bunyi lagi. My, my phone. My phone. Bunyi sekali lagi siap awak. Okey, kat atas tidak ada perubahan. Nombor nukleon tak ada perubahan, kosong. Okey, so kalau kita tengok kat sini, dia kata DK keluarkan apa. Kalau kosong satu ni, ternyata Itu adalah elektron. Ok Elektron Jadi elektron Pilihan jawapan untuk 37 ni Kita boleh pilih elektron lah Elektron berkelajuan tinggi Beta ni sebenarnya Ni adalah beta partikel Beta partikel 38 <coughs> and energy ha, ya, ni adalah tenaga bunyi lagi generated from the fission of uranium 235 calculate the mass defect ok dalam soalan ni kalau melibatkan tenaga nuklear maka kita gunakan formula Einstein E sama dengan MC square yang awak nak cari ni adalah merujuk kepada M Simbol M ni mass defect So M sama dengan apa E Bahagi dengan C square C square tak ada masalah C square ni sudah diberi dalam Soalan Bukan C square lah C Awak cuma tinggal nak kuasa dua dia okay. E tu juga diberi dalam soalan E pun dah ada okay, macam ni. Ambil nilai dia 2. 5016 darab 10 kuasa negatif 11 Bahagi dengan 3 darab 10 kuasa 8 Tutup kurungan kuasa 2 okay. Lepas tu tekan ke hati-hati Bila melibatkan kuasa Kemudian ada operasi bahagi pula Tekan satu-satulah dan tekan 2-3 kali Cuba tekan 2-3 kali lah Mana tahu awak salah key in Ok uh, Pada tahap ni awak akan dapat satu nilai Cacat GSIM lah uh, Mass defect Yang bernilai 2.783 darab 10 kuasa Negatif 20 Apa ni? 25 Ok Okay. Dan bila tengok pilihan jawapan Awak tak nampak pun ha, Dah dapat dah M tapi tak ada jawapan Sebenarnya Apabila awak gantikan Energy dalam unit Joule Dan nilai C Dalam unit MS-2 Awak akan dapat satu jawapan G-SIM atau cacat G-SIM yang berada dalam unit SI Unit KG Ini ha, KG tu tak ada jawapan, soalan minta, jawapan akhir mestilah berada dalam unit AMU, Atomic Mass Unit, ha, satu unit gsim untuk objek-objek uh, seni, kecil seperti atom, jadi nak tukar macam mana, kita kena bahagi 1.66 darab 10 kuasa negatif 20 Dapat mana? Ni 1 AMU sama dengan 1.6 bla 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 KG Lepas tu kita nak tukar dia pergi AMU kita bahagi balik Barulah dapat 0.167 A.M.U Betul Zahin? Betul? Betul ke salah? Betul ha, betul Hei, berapa kali nak marah? Ha. Okey. 39. Okey, 39 uh, above emits light with wavelength 5 nanometer. Yang ni wavelength lambda. The photon power of emitted light is 5.5 watt. Ini power P, power. Calculate the number of photons released by the bulb. Uh, kirakan jumlah foton yang dilepaskan oleh mentol itu okey keluarkan formula utama dahulu okey formula utama kita adalah e sama dengan n h f okey ha, ni boleh dapat daripada muka depan kalau tak silap muka depan ada formula ni lah okey tapi kita tak ada maklumat frekuensi Rupanya kita ada maklumat wavelength Ingat eh, kalau kita tak ada maklumat frekuensi Tapi ada wavelength Kita boleh tukar sikit formula ni Dia jadilah N H C over lambda Okay, kita tukarkan frekuensi ini kepada C bahagi dengan lambda C itu adalah halaju cahaya dalam vacuum lambda adalah wavelength ha, selesai ni lambda kita ada c pun kita ada nilai h pun kita ada boleh lah cari n ha, tapi e belum belum selesai lagi kita nak cari n ya ha, lupa bagi tahu kita nak cari n ni number of photons okey e pula <coughs> terhubung kait pada formula power power sama dengan energy bahagi dengan time Maka untuk menggantikan Energi Sama dengan P darab Dengan T Ganti kat sini So kita dapat uh, P T Sama dengan N H C over Lambda Okay, jangan serabut Kita rearrange Formula kepada N sama dengan Uh, sorry, kepada n per t, sama dengan Okey sebab jawapan ni, saya tak sure lah uh, saya tak adalah komen pada soalan ni tapi saya rasa, kita boleh keluarkan jawapan ni dalam bentuk uh, berapa foton per saat uh, nanti kita keluarkan jawapan dia saya rasa jawapan dekat bawah ni adalah uh, jumlah foton dalam masa satu saat uh, maksudnya 1.383 darab 10 kuasa 17 foton per saat misalnya ha, Itu maksud dia Sebab tu time tak diberi di sini Tapi kita anggap dia sebagai ha, jumlah foton per saat lah ha, Sebab saya tengok saya kira dapat jawapan dia okay. So kita bagi N bagi T Ok N kat sini T dekat sini ha, T bawa pergi sini jadi bahagilah Matematik biasa eh T bawa pergi sebelah kanan jadi bahagi N bahagi T Okey, apakah yang tinggal? Tinggal lah P P kat sini Lambda ni bawa naik atas Jadi darab lambda Bahagi dengan HC ha, HC sebelah kanan ni turun belah sini ha, Jadi bahagi Okey, kita nak cari N per T ni yang kita nak cari Okey, disekala yang di sebelah kanan ni power tadi 5.5 lambda tadi berapa 5 nano 5 nano 10 kuasa negatif 9 siapa tak tahu nano berapa tekan dekat kalkulator awak 5 tekan shift okey tekan nombor 5 tekan shift lepas tu tekan nombor 3 dia akan keluar dekat kalkulator awak 5n kecil macam tu ha tu 5 nano lah tu okey lepas tu bahagi h ha nilai h tu ganti ah ya. 6.63 10 kuasa negatif 34 C 3 darab 10 kuasa 8 Ok tekan saja awak akan dapat jawapannya 1.38 darab 10 kuasa 17 photons per second nah, sebab kita dah bahagi sebelah kanan ni dengan time maka kita anggap jawapan ni adalah untuk setiap saat this is how much the photon has been released satu saat ha, Baru satu saat Banyak ni 10 kuasa 17 Kalau 15 saat Darat 15 lah Macam tu Okay How number, pot, number of photons per second Number of photons Per second Okay Jawapan 39 Adalah A lah 39 adalah A 40 40 diagram shows activation voltage against frequency to determine the Planck constant ok yang ni dalam buku teks pun ada ni ok bila kita nak cari nilai Planck constant nilai H tu kan nilai H tadi tu yang sama dengan 6.63 darab 10 kuasa negatif 34 tu nilai ni ni macam mana kita dapat kita buat eksperimen daripada eksperimen itu kita buat graf voltage against frekuensi kita dapat beberapa benda pertama kalau awak tengok bacaan dekat sini kita panggil f not okey uh, pintasan pada paksi x ni merujuk kepada f not yang ni kita panggil threshold frequency okey uh, frekuensi ambang okey threshold frequency ni apa satu nilai frekuensi minimum untuk mula menghasilkan uh, activation voltage ataupun untuk nilai activation voltage mula terhasil uh, untuk fotoelektrik tu mula berlaku lah uh, okay. yang kedua adalah kecerunan graf ni yang ni kena, kena ingat sikit lah okay. kecerunan graf so apa yang digambarkan oleh M kecurunan graf ni adalah nilai H C bahagi dengan E okay, H C bahagi dengan E Jadi soalan tanya untuk cari plan constant H ni Kita tulis balik kat sini ya M sama dengan H C bahagi E okay, Nak cari H, letak H kat depan Kita dapat M E bahagi dengan C. M ni adalah merujuk kepada gradient. E adalah charge of electron. C adalah speed of light in vacuum. Okey, so jawapan yang tepat adalah jawapan. C Ok jawapan C Walaupun dalam skema jawapan tu Saya tengok ha, Ni yang saya dapat lah Saya dapat jawapan Merujuk kepada B eh 40B saya tak pasti Mungkin saya salah Mungkin skema salah ha, Tu tak pastilah ha, Nanti rujuk pada cikgu masing-masing lah Tapi yang saya dapat daripada buku teks okay, Nilai gradient merujuk kepada HC bahagi dengan E jadi bila nak cari H Kita rearrange balik Kita dapat macam ni lah Kecurunan graf adalah M Darab dengan charge elektron E Bahagi dengan halaju cahaya dalam vacuum C ha, Sama lah tu M E bahagi C Saya rasa pun betul lah InsyaAllah Okay. Itu sahaja 40 soalan <coughs> Kertas 1 InsyaAllah nanti kita jumpa dalam paper 2 pula Terima kasih Jumpa lagi Assalamualaikum